travel with SHERI. Selamat datang Pakistan. Kita nak pergi sekarang depan ada kampung Valley. Sebab sekarang tahun ini salji buruk turun lagi. Sebab tu kita nak pergi jauh tempat Valley kampung nama Badgoi Top. Badgoi Top dari Kalam Valley 3 jam naik 4x4 TZ Prado yang ni. Insyaallah nanti kita bawa orang daripada Singapura, daripada Malaysia. Kita nak pergi Badgoi Top. Sana ada salji. Insyaallah semua orang suka kampung nama Badgoi Top. Jom.